Menyambut Yang Berhormat Datuk Widron Mahada, Ahli Parlimen P168 Kota Merudu, merangkap Timbalan Presiden Parti KDM untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan Yang Berhormat Datuk. Apa kabar orang Kemabong? Baik. Onsoy. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Yang saya kasih pengacara majelis, makasih karena biarpun ada sedikit tetapi bersemangat. Pemimpin yang kita sayangi, pemimpin nomor 1 dalam parti kita, Yang Berhormat Datuk Peter Anthony, Ahli Dewan Undangan Negeri Malala, berikan tepukan kepada beliau, pemimpin umum dalam parti kita. Yang saya kasih naib-naib presiden yang hadir pada hari ini, Ketua Pergerakan Wanita, Ketua Pergerakan Pemuda, Setiausaha Agung, Bendahara Agung, ada Bendahara Agung kita, macam saya nampak. Majelis, ahli-ahli majelis tertinggi, saya lupakan ketua-ketua penyelaras di peringkat BUN dan juga di peringkat parlimen, pemimpin-pemimpin, pengursi, minta maaf. Saya macam terbakar semangat ini melihat begini ramai. Berikan tepukan kepada semua dulu. Semangat. Penghargaan khusus dan ucapan tahniah pada pengurus penganjur yang telah menghimpunkan ribuan manusia tenang pada hari ini. Dan salam sayang untuk rakyat, masyarakat tenang yang turut hadir pada hari ini. Sebagai Timbalan Presiden, saya amat berbesar hati dan terharu dengan kehadiran yang begitu ramai. Ini menunjukkan bahwa rakyat, masyarakat tenang sudah bersedia bersatu padu untuk menunggu pilihan raya bagi memenangkan calon KDM untuk DUN Kemabong ini. Pertamanya kita ucapkan syukur dan alhamdulillah pada Tuhan karena di pagi yang berbahagia ini kita telah diberikan masa untuk bersama-sama dalam satu program yang pada saya julung-julung kali diadakan. Karena saya ingat semenjak daripada PR yang lepas, tahun semenjak KDM ini telah ditemukan, inilah mungkin satu perjumpaan raksasa, perhimpunan raksasa di Tenom ini, khususnya di Kemabong yang telah dibuat oleh pemimpin kita. Sahabat dan tahniah juga pada presiden kita, sebab kawasan Tenom ini adalah kubu kuat beliau. Ya, kalau sebenarnya dulu beliau ini dikabarkan sebelum bertanding di Malalak, ini adalah tempat dia untuk bertanding sebenarnya. Dan saya tahu kalau yang lepas itu beliau bertanding di sini 100%, 110% beliau akan menang di Kemabong ini. Tapi beliau telah menerima cabaran. Menurut taklimat 10 hari sebelum penamakan, beliau telah umumkan untuk pindah tempat di Malalak untuk buktikan bahwa rakyat sayang beliau bertanding di Malalak dan menang juga di Malalak waktu pilihan raya yang lepas. Ini adalah pemimpin yang sejati kita. Ya, jarang-jarang orang akan dapat sokongan yang begini. Orang yang terpilih saja. Saudara dan saudari semua, apa tujuan kita berkumpul pada hari ini? Parti KDM ini adalah parti nyamuk, orang bilang, parti kecil. Tapi dalam masa yang sama, kenapa KDM ini mendapat tekanan yang begitu kuat? Daripada berbagai pihak kita mendapat tekanan. Dengan kes presiden yang tidak begitu
lancar yang sepatutnya sudah diselesaikan masih lagi ditarik-tarik. Ini merupakan tekanan kepada parti kita. Tapi kenapa kita berada pada hari ini dan ribuan orang yang hadir pada hari ini? Sebab rakyat negeri Sabah melihat KJM ini adalah satu platform untuk rakyat menyuarakan masa depan negeri Sabah ini. Kita berjuang dalam parti bukan buta-buta berjuang. Kita berjuang dalam parti sebab kita punya matlamat. Orang Urut, orang Remus di sebelah utara, orang Dusun, orang Kanasan, dan semua malah orang Bajau sekalipun. Kita mempunyai satu motif, kita ingin melihat Sabah yang lebih baik untuk pilihan raya yang akan datang. (1985) lahirnya PBS. PBS pada ketika itu tidak ada seorang pun pemimpin, malah pemimpin negara menganggap PBS juga parti nyamuk. Sebab lahir dalam keadaan yang tidak diundang. Hubungan Syau kita telah membentuk PBS untuk menggilap perjuangan rakyat negeri Sabah yang pada ketika itu parti yang tepat untuk rakyat negeri Sabah. Menang dalam 85, tidak puas hati, bubar semula. 86, menang sekali lagi yang lebih besar. PBS pada ketika itu. Apa persamaan PBS dengan KDM? Sebab kita diasaskan oleh pejuang yang merasakan bahwa kita mesti berdiri atas acuan negeri Sabah itu sendiri. Cuma masalahnya PBS silap pada ketika itu. Jangan kita buat silap pada kali ini. Presiden kita selalu berbincang dengan saya bahwa perjuangan kita ini adalah untuk negeri Sabah, untuk rakyat negeri Sabah. Manakala di peringkat nasional kita harus bersama-sama dengan kerajaan di peringkat nasional. Sebab itu saudara-saudara, saya bertanya tadi apa kesilapan PBS dulu. Bila mana PBS keluar daripada kerajaan pusat, itu adalah satu kesilapan yang paling besar. Tahun 1985, 1986 kalau kita lihat sejarah. Kita lebih baik, kita lebih maju daripada negeri jiran kita. Sahabat baik kita di Borneo ini, Sarawak. 9 tahun selepas itu, kita mundur daripada Sarawak. Mereka lebih maju daripada kita. Sebab kenapa? Mereka bijak. Parti-parti tempatan di Sarawak tidak bergantung. Dia tidak menyisihkan parti-parti yang lain. Mereka bersatu biarpun kadang-kadang tidak sepahaman. Kalau tahun 86, coba kalau tahun itu semua parti daripada Sabah bersatu. Daripada PBS, daripada USNO, mana lagi parti dari Sabah. Sama-sama memerintah negeri kita. Dan kita berada dalam kerajaan pusat. Saya ingat, kita lebih baik daripada Sarawak pada hari ini. Sebab itu saya dengan Presiden dan juga semua ahli majelis tinggi, kita telah berikrar supaya parti kita ini akan dilihat sebagai parti lokal, parti tempatan yang berjuang untuk masyarakat Sabah. Tapi dalam masa yang sama, seperti yang sekarang KDM buat, kita berada dalam kerajaan di peringkat persekutuan. Saudara-saudara, ada beza kita memerintah negeri kita di luar kerajaan persekutuan dan berada dalam kerajaan persekutuan. Kalau kita berada di luar kerajaan persekutuan, suara kita tidak akan didengar. Tapi kalau kita berada di dalam kerajaan negeri berada dalam kerajaan yang 100%, 100%. Orang Rumus bilang, lokal Sabah yang memerintah negeri, saya ingat mereka hormat kita karena kita bersatu padu. Bila kita bercerai-berai, situ akan ada masalah. Kita tidak mempunyai kekuatan politik. Saudara-saudara di Kemabung, kita yang betul serang per hari ini. Sebab pilihan raya kita, pilihan raya negeri tidak lama lagi. Paling lama untuk kita menunggu bubar pada bulan 10 tahun depan ataupun kurang dari itu. Jadi kita tidak mempunyai masalah lagi. Saya dengan Presiden akan menjelajah seluruh negeri untuk memastikan kesedaran dan juga pejuang-pejuang kita di peringkat akar umbi
sedar apa perjuangan KDN ini. Saudara-saudara, kita bukan tidak menghormati kerajaan negeri yang ada sekarang ini, tapi kita perlukan kerajaan yang lebih tulus untuk rakyat kita. Kalau bagi cara dengan rakyat, bagi dengan rakyat kita apa masalah? Presiden nanti akan ulas apa yang pasti kita akan gariskan selepas kita akan menang. Kalau dulu orang bilang bohong waktu sampai MP dulu parlemen, sebab kita dianggap pembangkang. Saya berjanji dengan rakyat saya di Kota Marudu pada ketika itu. Saya kata selepas pilihan raya yang sekarang ini kita dianggap kita dalam pembangkang, kita mesti ada dalam kerajaan. Sebab tugas kita adalah untuk memperbaiki kehidupan rakyat kita. Dan selepas pilihan raya, saya bersama-sama dengan Presiden berjumpa dengan pimpinan tertinggi negara kita yang Perdana Menteri pada hari ini, bahwa KDN ini biarpun pasti nyamuk, tapi kita mesti berada dalam kerajaan. Sebab itu pada hari ini yang Perdana Menteri telah memberikan Kota Marudu lebih daripada 1 bilion untuk kemajuan Kota Marudu. Saudara-saudara sekalian, di peringkat negeri, saya menjelaskan ini. Sebab kenapa kita berada di luar dari Malajares, sedangkan Presiden waktu pelancaran parti ini telah dilaksanakan oleh Ketua Menteri kita. Ini harus jelas. Daripada dulu kita mau dalam kerajaan negeri, tapi kita ditolak karena di dalam kerajaan negeri itu ada beberapa parti yang tidak mau kita masuk di dalamnya. Mereka takut bila kita masuk, kita akan dominan daripada parti KDN. Ada Randu Sumuru ini. Sebenarnya tujuan kita bukan begitu. Kita mau membantu negeri Sabah, tapi tidak mengapa. Dengan pilihan raya ini kita tidak mau masuk lagi. Sebab kenapa? Kalau kita masuk dalam pilihan raya ini, kita akan ada kota. Mungkin saya dengan Presiden akan jadi calon. Yang lain-lain yang muka-muka calon yang ada hari ini tidak akan dapat calon. Dari perjuangan rakyat di kawasan kamu tidak akan sampai kepada matlamat kita. Jadi kita telah putuskan dan Presiden akan mengumumkan bahwa kita akan bertanding solo. Presiden akan. Saya ingin nyatakan di sini, kalau di sebelah Matunggung pun beribu orang berhimpun, kita buat di pedalaman di Kadamayan pun beribu orang berhimpun, kita buat di utara kawasan Saudara Richard, orang bilang tidak ada orang yang datang, pun beribu orang yang datang. Saudara-saudara, saya janji dengan kamu orang Temabung. Saya timbalan Presiden, tugas saya untuk memperkasakan parti, membantu Presiden untuk memenangkan parti kita. Dengan semangat orang kita yang ada sekarang, saya akan atur di sebelah utara, daripada Kota Bulu Dranau sampai ke utara. Saya boleh nyatakan di sini bersama-sama dengan Datuk Jeffrey, Saudara Richard, Alimuddin tiada, Alimuddin hari ini dia datang. Kita boleh menang tidak kurang daripada 9 ataupun 10 kursi untuk kawasan utara. Kota Marudu, saya ada calon di Mandau di sini. Saya akan tinggalkan Mandau, saya akan balik di Matunggung. Nah, saya punya calon bergading di kawasan Mandau. Kita akan pastikan bunga tengah subur di kawasan utara sekarang. Apalagi kawasan Kemabong yang presidennya daripada kawasan Tenom ini. Dan kawasan Kemabong inilah yang merupakan kawasan pertama yang telah membakar semangat beliau. Pak boleh buat yang beda di melalap pada pilihan raya yang lepas. Saya tidak tahu pilihan raya kali ini sama ada di Lampung ataupun di Melalap ataupun tempat lain, jadi cuma cabaran. Dia akan pergi tempat yang 50-50 supaya kawasan itu menang, tidak mustahil. Sebab dia kata dengan saya, Melalap dan Kemabong ini adalah kawasan stronghold, kawasan kubu kuat untuk KDN kita. Saya tidak berapa percaya, tapi bila datang pada hari ini 200% saya percaya dengan kedatangan Presiden kita. Dan sebagai makluman kepada semua, termasuk pemimpin-pemimpin KDN di kawasan Kemabong, dalam kami menganalisa dengan Presiden pada ketika ini dan akan bertambah lagi,
Kita akan menang, yang pasti akan menang. Kita punya strong goal untuk seluruh Sabah. Selamat datang kepada Datuk Waliuddin Qaeda, ketua bahagian kita untuk tablut, calon di Bintasan. Saya ingin katakan bahwa saya berani katakan di sini, kita akan menang tidak kurang daripada 16 kursi pada hari ini. Kalau kita buat tali. Sebab itu Presiden, saya tidak tahu jauh sebelum ini 35, tapi macam mana ada perubahan, kita dengar nanti ucapan Presiden. Biar dia umumkan berapa kita akan bertanding. Kalau dulu di utara dia kata, Datuk Timbalan kita akan bincang, kalau boleh kita pilih-pilih kawasan di utara ini. Sekarang tidak, di sebelah utara kita akan tanding semua di sebelah utara. Semangat kita itu karena kita berjuang untuk rakyat. Waktu pilihan raya yang lepas, saudara-saudara, daripada 10 orang yang kamu tanya, tidak ada satu orang punya akan cakap Datuk Witro akan menang di Kota Marudu. Boleh tanya dengan saya punya calon di di Bandau ini, saudara Jeping, ataupun saya punya kami punya ketua penerangan, saudara Muhammad Ali. Sebab kenapa? Datuk Witro bukan siapa-siapa, baru join KDM pada ketika itu, waktu pilihan raya baru join KDM. Apa boleh buat Presiden dan semua jawatan kuasa angkat kita sebagai timbalan Presiden? Daripada pembantu menteri letak jawatan, tidak jawatan, jadi pembangkang untuk tanding dalam pilihan raya. Tapi kenapa kita boleh menang, saudara-saudara? Ini saya bagi tips dengan orang tidak. Sebab perjuangan KDM itu, perjuangan kita itu, pemimpin-pemimpin KDM bukan untuk pribadi. Perjuangan kita untuk rakyat yang duduk di bawah sana. Kita telah bagi amaran kepada semua pemimpin-pemimpin yang ada pada hari ini. Kalau ada bertanding dalam KDM, harus hati dia, nawa itu yang betul. Untuk rakyat, siapa-siapa di antara calon yang menawarkan diri, yang tujuan dia adalah untuk diri sendiri, bagi tahu dengan saya dengan Presiden, tak payah calon, bagi orang lain jadi calon. Sebab tujuan kita masuk KDM ini adalah untuk berjuang. Kalau kamu lihat perjuangan Presiden, saya ingat kalau dia, saya tidak boleh terperinci sangat, kalau dia akun apa yang dikatakan oleh orang atas, saya ingat dia tidak akan bermasalah pada hari ini. Tapi karena KDM ini kami bertahan sebagai Presiden dan timbalan Presiden, sebab rakyat negeri Sabah. Untuk perincian boleh jumpa dengan Presiden dan saya kopi-kopi. Tujuan kita bukan untuk proyek, tujuan kita bukan untuk diri sendiri. Saya ingat untuk diri sendiri, saya dengan Presiden bolehlah hidup kait kelapa kalau ada, ataupun boleh cucuk tanam. Tapi tujuan kita ingin membantu atas kapasiti yang lebih besar lagi. Kita ingin membantu rakyat kita, rakyat negeri Sabah. Sebab itu saudara-saudara, pada hari ini saya amat berbesar hati dan naik semangat saya. Kalau dulu semangat saya 120%, komitmen saya dalam batik. Hari ini saya ingat Presiden double up, 200% komitmen kita pada batik. Saya berani katakan, kita punya pengalaman sebagai biarpun muda tapi orang lama dalam politik. Saya boleh nyatakan kalau hari ini pilihan raya, saya boleh nyatakan 100% hari ini juga Kemabong, KDM akan menang di Kemabong. Tadi dinyatakan orang kampung keluar tanpa 1 sen dibagi kepada mereka. Tidak ada. Parti kita ini, minta maaf kan Presiden, parti kami ini parti rumput-rumput. Jangan juga sangat miskin, tidak. Ini belum miskin ini. Parti rumput-rumput. Tapi kebanyakan terima Presiden lah. Tapi kami kuat sebab kenapa? Bukan pasal duit, tapi semangat rakyat di bawah itu. Semangat perjuangan daripada rakyat itu yang menguatkan kami yang baju putih. Ada tumbuh bunga refleksi ini. Bila kami pakai baju ini, saya akan semangat kami sudah lain. Sebab kenapa saudara-saudara? Kalau pilihan raya yang lepas, saya bukan ada
mana ada kita punya peruntukan yang banyak untuk bendera kita. Tapi kamu percayalah, kamu akan nilai nanti bila pilihan raya. Kalau ke Mabong ini kamu akan nanti seorang calon, kamu nampak itu bendera di bulatan sana, itu baru berapa? Saya nggak kurang dari 10. Diletak pun 50 bendera orang lain, bendera kita akan menyerlah bendera Indonesia. Ini kelebihan partai kita. Saya tidak tahu apa ide presiden boleh ambil ini bunga yang bau tapi besar yang cantik ini. Saudara-saudara, daripada timbalan presiden ini saya ingat tidak banyak, itu saja. Saya berkongsi sedikit pengalaman saya dan memberikan semangat kepada saudara-saudara. Sebab itulah tugas saya sebagai timbalan presiden. Kami semua ini berdiri di depan pun boleh sebagai pejuang untuk mempertahankan presiden, kami di belakang pun tolak presiden di depan. Kami sudah berikrar, bersumpah untuk membantu presiden dalam apa sekalipun keadaan. Kita tidak akan berundur walau seinci pun dalam perjuangan kita. Tadi pengurus penganjur kata soal case presiden. Percayalah, kalau bilang memang Tuhan presiden akan lead kita dalam pilihan raya ini, tidak ada seorang pun yang akan boleh menahan untuk maju ke depan bagi rakyat negeri Sabah kita. Keputusan mahkamah itu tinggal keputusan, kita dengar. Saya amat yakin, sebab kami ada beberapa orang ini yang duduk dalam mahkamah juga dengar bagaimana perbicaraan. Kita tidak boleh mendahului mahkamah, tapi kita yakin, kita doa bersama. Presiden kita ini boleh tanding, dia akan lead parti kita dalam pilihan raya yang datang. Jangan kau bakal semangat. Itu yang selalu dinyatakan oleh presiden kita. Jadi, ya, saya kasih reserve sedikit, sebab nanti pilihan raya ataupun sebelum pilihan raya saya mau datang balik sekali lagi ke Mabong ini. Jadi kalau saya kasih habis cerita pada hari ini, apalagi saya mau cerita akan datang. Saya anggap ke Mabong ini seperti saya punya rakyat, negeri Sabah punya rakyat, dekat di hati saya seperti keluarga saya di kawasan Kota Marudu. Ya. Jadi minta maaf presiden kalau ada yang tertinggal lagi. Mana yang tertinggal itu biar presiden jangan perhalusi. Soal hala tujuh parti, soal manifesto parti, itu tugas presiden. Biar presiden. Nanti di kawasan bila pilihan raya, kita semua akan bertugas untuk memperincikan segala manifesto parti. Soal bagaimana kita bagi bantuan kepada rakyat. Kalau sekarang ini berpilih-pilih bagi rumah, presiden bilang kita bagi semua mana yang layak. Biar presiden nanti akan perincikan. Saya yakin kemampuan presiden yang mempunyai pengalaman dalam pentadbiran, kita akan dapat maju dan negeri Sabah juga akan maju selangkah daripada apa yang ada pada hari ini. Tapi yang paling penting harus diingat oleh rakyat kita. Rakyat tempatan, local party, local party kamu tahu lah. KDM, kita harus bersatu. Model kita adalah Sarawak. Kita tidak salah. Kita contohi Sarawak. Sebab orang bilang proven. Memang ada sudah tested. Sudah orang bilang sah. Yang perjuangan mereka itu berhasil. Apa yang mereka rancang boleh berjaya. Kamu tengok Shell Petro sekarang ini berkuasa untuk petroleum di Sarawak. Sebab kenapa? Sebab mereka bersatu. Di tempat kita, apa yang kita sekarang aku ngomongkan 40% itu adalah perjuangan KDM. Itu jangan lupa. Jangan bilang kita tidak sebut dalam ucapan, kita lupa soal 40%. Itulah asas perjuangan KDM. Kalau kamu lihat TikTok saya di parlemen, kita tidak peduli, kita berdebat dengan siapapun. KDM punya wakil akan bercakap soal 40% hak rakyat di Sabah. Ini bukan soal pilihan raya. Ini adalah hak mutlak kita dalam perlembagaan. Dan kita telah mencadangkan juga dalam parlemen apa formula yang betul yang perlu untuk dilaksanakan secepat yang mungkin. Jadi, saudara-saudara, kalau mungkin presiden terlepas sebut soal 40%, itu perjuangan partai kita. Jangan risau. Semua itu terkandung dalam bab manifesto. Jadi saya ingat itu saja daripada saya.
Terima kasih pada pengurus Panjur. Terima kasih pada semua rakyat seluruh Kemabung yang hadir pada hari ini karena telah menunjukkan satu semangat yang begitu kuat. Saya bukan pandai berpantun, tapi saya mau balas juga pantun saudara kita tadi. Pucuk pau dari lima batu, ada 9 di tapak tangan. Biarpun jauh beratus batu, Kemabung tetap dalam ingatan saya. Terima kasih. Terima kasih di atas ucapan yang hormat Datuk Widrom Bahada sebentar tadi dengan begitu jelas dan terang seperti apa yang kita dengar. Dengan itu kita bagi tepukan yang gemuruh sekali lagi. Lagi kuat. Terima kasih pakar-pakar PKW. Masa yang kita nanti-nantikan. Dengan itu menyebut yang berhormat Datuk Peter Anthony, Ahli Dewan Undangan Negeri N42 Melala, merangkap Presiden Parti Kesejahteraan Demokratik. Dengan itu mempersilakan yang berhormat Datuk. Terima kasih kepada saudara pengacara majelis. Rekan saya, selamat tengah hari, salam sejahtera, salam perpaduan kepada semua saudara-saudara yang saya kasih sekalian. Terima kasih banyak di atas kehadiran saudara-saudara, sama ada yang dekat dan yang jauh ke Majelis Pelancaran Jentera Pilihan Raya KDM untuk daerah Kemabung. Yang saya kasihi, yang berhormat Timbalan Presiden KDM Datuk Widrom Bahada, kepada semua naib presiden, ketua wanita, ketua pemuda, setiausaha agung, ketua penerangan, begitu juga kepada pimpinan tertinggi daripada bahagian, ketua-ketua penyelaras, dan seterusnya, kepada ngurusi majelis, Saudara Agustin bersama dengan jawatan kuasa, ngurusi penganjur, Saudara Denisius Ansuku bersama dengan jawatan kuasa pelaksana pada hari ini. Tahniah di atas usaha dan kerja yang begitu baik, walaupun di dalam keadaan yang begitu singkat, dapat menjemput saudara-saudara kita pada hari ini secara sukarela untuk datang. Tahniah kepada kesemua ahli jawatan kuasa dan semua EJK yang telah bertungkus lumus. Semalam saya difahamkan jawatan kuasa untuk memasak yang terdiri daripada 10 PDM bertungkus lumus sejak dari pukul 11 malam. Itu juga pada semua jawatan kuasa yang lain yang telah bertungkus lumus. Dan inilah satu kerjasama perpaduan, bukan saja bagi mengeratkan silaturahim kepada saudara-saudara kita di Kemabung, permulaan yang baik bagi kita di kawasan Kemabung, bukan saja untuk menawan daerah kecil Kemabung ini pada pilihan raya 17 nanti, tetapi juga permulaan yang baik untuk kita sama-sama menyumbang kepada pembaharuan, terutama kepada pentadbiran kerajaan negeri Sabah
yang baru selepas saja pilihan raya ke-17 nanti ini. Kepada semua jawatan kuasa dan juga kepada pimpinan tertinggi bahagian, terutama di kawasan Kemabong ini, suka saya menyatakan agar saudara-saudara, kepada semua pejuang-pejuang KDM, mulai daripada hari ini, dekati semua pengundi-pengundi, saudara-saudara kita, nyatakan kepada saudara-saudara kita di kampung-kampung di mana sahaja mereka berada di kawasan Kemabong dan di sekitar Tenom, nyatakan pada hari ini apa yang telah kita nyatakan, terutama melibatkan manifesto parti yang akan saya sebutkan sebentar sahaja lagi. Oleh karena ini akan merubah bukan sahaja kedudukan kita di kawasan Kemabong ini, tetapi juga ia akan merubah kedudukan keseluruhan pentadbiran kelangsungan kepada pentadbiran kerajaan negeri Sabah selepas saja pilihan raya ke-17 yang kita jangkakan akan diadakan pada bila-bila masa daripada sekarang. Apa yang penting bagi kita di peringkat daerah ataupun di peringkat pimpinan bahagian masing-masing adalah kekuatan persaudaraan, keakraban, kerjasama yang padu tanpa berbelah bahagi. Ini adalah amat penting untuk menghadapi ataupun menawan kawasan-kawasan, terutama di kawasan Kemabong ini. Elakkan perpecahan di antara kita. Satukan hati kita. Tujuan bahawa yang kita mau itu adalah kemenangan di peringkat parti. Bila sahaja menjelang pilihan raya dan sebagainya ini, tidak dinafikan akan berlaku macam-macam permasalahan, terutama kepada pemilihan parti. Dan bila sahaja ini berlaku, maka perpecahan berlaku, itu akan menyebabkan kegagalan kita di peringkat bahagian ataupun di peringkat daerah Tenom ini. Jadi saya mohon kepada pimpinan bahagian, terutama di kawasan Kemabong ini, bersatu padu kita bersama di dalam KDM untuk tawan kedudukan Kemabong ini ke arah Kemabong yang lebih baik bagi membantu saudara-saudara kita di kawasan Kemabong. Kedudukan kerajaan negeri pada ketika ini, Saudara Timbalan Presiden sudah menyatakan sebentar tadi bahawa kita sememangnya berada di kawasan ataupun di pentadbiran kerajaan perpaduan yang diterajui oleh Yang Maha Berhormat PMX. Cumanya kita tidak diterima di peringkat negeri Sabah. Dan saya amat bersyukur. Saya bersyukur kepada Tuhan, walaupun kami ini tidak diberi peruntukan selama beberapa tahun. Boleh dikatakan kedudukan parti yang begitu susah dan begitu sukar, tambahan pula dengan himpitan tuduhan yang dilakukan macam-macam. Sedangkan kedudukan sebenarnya di peringkat luar, mereka tahu banyak masalah-masalah yang sepatutnya tidak boleh diselesaikan di peringkat pentadbiran, tetapi diselesaikan. Sedangkan Presiden KDM ini berada di dalam kedudukan sukar, walaupun perkara tersebut adalah perkara yang remeh dan bukan yang melibatkan rasuah yang berlaku sekarang ini. Tetapi ini adalah merupakan asam garam bagi saya. Tidak pernah satu inci pun saya bergerak ataupun beroleh ke belakang disebabkan tekanan kedudukan ini. Memang berat, memang sukar bagi saya dan juga keluarga saya apabila dia berada di dalam kedudukan sesukar begini. Tetapi bagi saya yang penting bagi kita semua adalah perjuangan. Sebab itu saya nyatakan kepada pimpinan tertinggi daripada Presiden naik Presiden, apa jua berlaku pada 9 hari bulan Januari ini, bersumpahlah kepada KDM, kepada rakyat Sabah, bahawa perjuangan ini akan kita teruskan walau apa jua terjadi pada 9 hari bulan. Keputusan sepatutnya berlaku awal tapi ditunda. Tapi kita yakin, saya juga dimaklumkan ada usaha-usaha daripada luar
yang coba meyakinkan untuk mensabitkan saya di dalam kes ini, walaupun kes ini tidak ada. Tetapi itu saya tidak peduli. Oleh karena bagi saya, hati saya, jiwa saya, sokongan daripada saudara-saudara, sehingga kan mereka sanggup datang ke rumah saya, bersembahyang rosari dengan saya. Itu juga dengan kepimpinan doa daripada gereja-gereja. Saya amat terima kasih banyak. Yakinlah, apabila kita jujur ikhlas di dalam perjuangan ini, walaupun mereka di luar sana itu berkuasa, tetapi saya yakin, percaya demi Tuhan, Tuhan lagi berkuasa daripada sesiapa di dunia ini. Oleh karena itu, malah sanggara bagi kita semua. Jangan sekali-sekali kita takut, apatah lagi menjadi pemimpin-pemimpin di peringkat pimpinan KDM. Hari ini kemungkinan beberapa wakil-wakil yang datang pada hari ini akan menjadi wakil rakyat ataupun calon wakil rakyat yang akan kita pilih. Dan mereka harus bersumpah seperti mana yang saya nyatakan. Tekad untuk membantu saudara-saudara kita di kawasan masing-masing. Bagi kawasan Kemabong, itu juga dengan kawasan Melalap, tekad kita adalah menawan kedua-dua kerusi ini. Oleh karena kita tahu, daripada utara, saya yakin daripada Kudan, daripada Kota Bungdo, daripada Kota Pulut, daripada Ranau, sudah ditawan oleh bunga. Bunga sudah tumbuh, walaupun di pasir, di kawasan Kudan. Jadi di kawasan Melalap, di kawasan Kemabong, yakinlah, dengan kedudukan kerajaan negeri Sabah pada ketika ini, pentadbiran yang begitu lemah, saya nyatakan di depan yang berhormat Timbalan Presiden, saya nyatakan kepada Timbalan yang berhormat Ketua Menteri, suatu ketika dahulu bila saya berjumpa dengan yang berhormat PMX, bahwa pentadbiran kerajaan negeri Sabah pada masa itu sangat lama, lemah, dan tidak ada hala tuju. Dan bayangkan apa terjadi baru-baru ini. Beberapa bulan yang lepas, saya tidak mau ulas. Tuan-tuan dan puan-puan tahu apa terjadi dengan kedudukan kerajaan negeri. Malu kita. Berada di Singapura, berada di mana-mana, kita seolah-olah dimalukan dengan kedudukan sekarang kerajaan yang begini. Apa hati orang-orang kampung apabila kedudukan kepimpinan, pentadbiran yang sepatutnya menjaga kebajikan orang kampung menjadi di sebaliknya menjaga kepentingan masing-masing mereka? Inikah wakil rakyat ataupun inikah kerajaan yang kita mau? Sepatut mereka ini adalah pembela apa sahaja agihan di peringkat kerajaan negeri itu harus disalurkan sama rata kepada semua bahagian, kepada semua orang-orang Sabah. Tetapi apa yang dilakukan oleh kerajaan JRS pada ketika ini lari daripada segala perjuangan. Tetapi itu tuan-tuan dan puan-puan, kita lupakan itu. Kita padam dalam sejarah. Selepas pilihan raya 17, pangkah batu KDN kita akan pastikan bantu calon KDN di kawasan Kemabong sudah sampai masanya. Tuan-tuan dan puan-puan tahu di kawasan Kemabong, kalau bukan bunga tulung di Kemabong, kalau bukan bunga tulung di kawasan Tenom, boleh manakah ini calon di sini? Bolehkah? Tidak boleh. Mereka menggunakan logo kita bunga. Kita datang, mereka datang kepada saya di pejabat untuk sign kontrak, saya masih pegang. Belum saya bawa pergi mahkamah lagi. Oleh karena bagi saya tidak apa, kasih peluang dia. Anak bapa naik pergi pejabat, sign kontrak, bahwa akan bersama-sama dalam perjuangan kita. Bila menang, lari ikut JRS. Lepas itu, bila timbalan presiden mau balik daripada umrah, datang untuk jumpa timbalan presiden, mau balik,
Boleh terima lagi? Kita perlukan satu kepemimpinan yang baik. Dan saya yakin dengan kehadiran, dengan sokongan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada hari ini, bantu saya, bagi tahu saya siapa calon yang baik di Kemabong. Kita akan angkat, kita akan kasih menang pada pilihan raya. Kita tukar pemimpin yang cuma pentingkan diri sendiri. Oleh karena saya amat yakin bahwa selepas saja pilihan raya 17, Parti KDN akan menjadi sebahagian daripada kerajaan Sabah. Ramai yang menyatakan kepada kita bahwa kita berpakat-pakat dengan parti-parti lain, terutama parti mana-manalah. Tetapi ini saya nyatakan bahwa permintaan daripada saudara-saudara kita, kedudukan semasa politik di negeri kita yang mahukan perubahan yang drastik, yang mahukan satu parti tempatan yang boleh dipercayai, maka sehingga ini saya ingin umumkan sebanyak 43 kerusi yang meminta KDN bertanding pada ketika ini. Jumlah ini akan bertambah lagi. Saya percaya jumlah ini akan bertambah disebabkan kawasan-kawasan Cina juga meminta pejuang-pejuang daripada kaum Tionghoa, meminta supaya bunga juga diberi peluang di kawasan-kawasan Tionghoa. Jadi saya bersetuju. Saya nyatakan kepada timbalan Presiden pimpinan tertinggi, kita bersetuju untuk bersama-sama dengan saudara-saudara kita. Tidak kira mereka ini siapa, oleh karena yang penting kita adalah orang Sabah dan kita mau perubahan untuk orang Sabah. Ya. Jadi sudah sampai masanya untuk kita berlumba-lumba ataupun mendahului mereka. Terpulanglah persepsi apa yang diberikan oleh mereka. Bagi saya, kita usahakan dahulu kerjasama daripada bahagian-bahagian semua perlu dipertingkatkan. Jangan sampai lewat lagi, oleh karena kita sudah tidak ada masa lagi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya harap yang datang pada hari ini jangan ubah pikiran sudah. Bunga sudah tumbuh di Kudat, bunga sudah tumbuh di Metunggung, di Ranau, di mana-mana. Di kawasan Kemabong sudah sedia tumbuh original ada sini. Jadi pilih bunga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada di antara saudara-saudara semasa saya berucap di kawasan Bengkoka baru-baru ini tidak dapat mendengar ataupun tidak berapa tahu ataupun jelas melibatkan halaman 7 kedudukan parti KDN. Jadi di sini saya ingin sentuh sedikit sebanyak dengan tambahan 2 manifesto baru yang akan kita masukkan, yang akan kita laksanakan bila saja kita bersama-sama di dalam ataupun mengambil alih pimpinan kerajaan selepas pilihan raya ke-17 nanti. Yang kita nyatakan tuh hari ialah pemberian rumah percuma. Pemberian rumah percuma kepada mereka yang layak. Tuan-tuan dan puan-puan tahu kedudukan sekarang ini di peringkat GRS, rumah ini diberi 10, 5 ikut kesesuaian, ikut suka-suka kerajaan GRS. Dan ini sebenarnya tidak boleh dibuat begini. Kalau kita mau bagi rumah yang tidak mampu bikin rumah, kadang-kadang kalau kita lihat masuk sedikit kampung di mana-mana, masih ramai saudara kita yang menggunakan siling bambu, ada juga papan, ada juga guna zinc keseluruhan, ada juga pakai plywood, adapun kelapa dan sebagainya. Dan keadaan kerajaan sekarang ini mengumumkan 10-5 di kawasan-kawasan adalah tidak logik sama sekali. Oleh karena kita mampu, kerajaan negeri Sabah mampu membiayai, memberi rumah percuma kepada orang Sabah. Disebab itulah saya nyatakan di dalam manifesto kita, rumah kita akan bagi rumah percuma
kepada semua kalau 3,5 juta tiada rumah, 3,5 juta lah kita bikin rumah serentak di semua kawasan di seluruh Sabah. Kedua adalah melibatkan pemberian beasiswa. Tiap-tiap tahun, bukan sahaja di pejabat KDM, jabat timbalan dan kawasan-kawasan yang lain, saya ingat cikgu-cikgu tahu. Pendaftaran beasiswa, pendaftaran untuk pelajar-pelajar IPTS. Yuran paling murah 1.200, paling murah 1.600. Pengajian semesta itu kadang-kadang ada 13.000, 16.000, 20 lebih ribu. Ada yang mencecah tinggi. Di mana orang kampung boleh dapat ini duit? Jangankan cakap yuran semesta, pendaftaran yuran 1.200 pun orang kampung akan susah. Ada yang jual tanah, ada yang gadai tanah, jual harta. Hantar anak-anak mereka ke belajar. Ya, yang berjaya mungkin yang dapat kerja, betul. Mereka mempunyai kelebihan untuk bayar. Tetapi bagaimana dengan kedudukan saudara-saudara kita ini yang meminjam menggunakan tanah cagaran dan kedudukan anak-anak ini tidak berjaya di peringkat IPTS. Oleh sebab itulah kita berpikiran, kita memutuskan beasiswa percuma akan kita berikan kepada semua pelajar-pelajar Sabah. Yang ketiga dia melibatkan kedudukan tanah di Kemabong. Jabatan Tanah dan Ukur. Ingat, Kemabong, Jabatan Tanah dan Ukur Kemabong. Kita akan ambil file 3 tahunnya permohonan itu. Mana-mana permohonan yang memihak kepada kerajaan, memihak kepada syarikat-syarikat yang tidak sepatutnya diberikan, yang mengambil tanah daripada orang-orang kampung, kita akan batalkan dan kita akan kembalikan tanah-tanah tersebut kepada orang kampung. Saya tahu banyak rumutan yang berkuasa di pejabat tanah dan ukur. Tambahan pula disokong oleh wakil-wakil rakyat di kawasan masing-masing. Lulus. Ada permohonan yang sudah 30 tahun. Bapak sudah mati, mama sudah mati, nini pun sudah tiada. Kadang-kadang yang memohon pun sudah mati, pun tidak lulus-lulus. Bila syarikat yang mempunyai kepentingan, terutama melibatkan kawasan-kawasan balak, kawasan-kawasan reserve, ada saja alasan di peringkat mereka. Mereka menyatakan tanah ini tidak boleh ambil. Pasal apa? Sabah Polres, reserve, tangkap, bakar rumah. Tapi kalau mereka ambil, boleh. Sepatutnya kepada saudara-saudara kita yang memohon yang tidak ada tanah, mereka layak diberikan tanah ini. Walaupun tanah tersebut tanah kerajaan, bikin apa kerajaan sudah tanah, cukup-cukuplah. Bikin apa kerajaan mau tanah di kawasan-kawasan seperti Kemabong. Bagilah, usahakanlah kepada orang-orang kampung. Oleh karena itulah, selepas saja kita mengambil alih kerajaan ini, penstrukturan semula keadaan mendapatkan tanah ini akan kita perkuatkan. Tanah-tanah akan kita kembalikan kepada orang-orang kampung. Yang keadaannya melibatkan pengujudan bank. Bayangkan berapa tahun sudah kita di Sabah. Kita tidak mempunyai bank yang dikuasai oleh kerajaan negeri. Kita mempunyai SDB Bank, tetapi itu bukan yang baik untuk memberi pinjaman kepada penukar-penukar kecil, pekebun-kebun kecil. Disebab itulah kita perlukan satu bank tempatan yang boleh meluluskan di peringkat kita dan dipunyai atau dikuasai sepenuhnya oleh kerajaan. Barulah bila saudara-saudara kita ingin membuat pinjaman pertanian secara kecil-kecilan, tidak perlu kita rujuk Kuala Lumpur. Kita luluskan di peringkat kerajaan negeri saja ataupun di peringkat bank negeri Sabah. Sudah sampai masa kita
Ini sebenarnya yang perlu kita lakukan apabila saja berada di dalam pentadbiran kerajaan. Dan yang ketujuh ialah melibatkan pewujudan penerbangan sendiri. Sehingga kini kita tidak mempunyai penerbangan 30 lebih tahun. Ada ini Sabae. Sabae ini pun dipunyai oleh seseorang. Tidak mau cakaplah siapa punya ini. Paling besar share dia lagi. Jadi bukan kita punya. Sabae bukan kita punya. Jadi kita perlukan satu penerbangan sendiri kepada orang-orang Sabah. Dan penerbangan ini mestilah memberi subsidi kepada orang-orang Sabah. Baru-baru ini kita lihat anak-anak kita mau pergi Kuala Lumpur belajar. Berapa tambah? 2.000, 3.000. Kadang-kadang EAS-nya 300, 200. Mendadak kadang-kadang 5.000. Tidak tentu. Saya sendiri kalau wakil rakyat pun bingung. Apa masalah ini kadang-kadang naik sampai 3.000, 5.000. Kalau turun 150. Padahal kapal yang digunakan itu kapal yang sama, injin 2. Tidak boleh tutup satu injin. Minyak pun minyak sama. Guna minyak sama, kapal sama, tapi tambangnya mahal. Bayangkan, mungkin saudara-saudara masih ingat seorang pelajar kita daripada Penang mau balik, tiada duit, berjumpa dengan keramaian, terkajar-kajar, bis, satu kali tidak boleh beli tiket. Pasal apa? 5.000. Satu jalan daripada daripada KL mau balik 5.000. Mana ada duit? Pelajar-pelajar begini. Pasal itulah kita perlu wujudkan satu penerbangan yang dimiliki oleh Sabah, negeri Sabah. Kita kekalkan rate harga untuk pelajar-pelajar. Kalau 500 tidak boleh naik. Yang selebihnya kalau ada naik, kerajaan negeri mesti tanggung. Pasal kamu kerajaan terpulang macam mana kamu dapatkan itu duit untuk tanggung oleh kerajaan. Dan yang ke-8 ialah melibatkan bantuan. 7 sudah saya nyatakan, 2 manifesto tambahan. Hari ini saya umumkan, yaitu bantuan 300 kepada semua pelajar-pelajar yang tamat graduasi selama 6 bulan. Oleh karena saya tahu, bila saja pelajar-pelajar dihantar untuk mendapat graduasi, diploma ataupun sarjana muda, sudah tentu mereka tidak dapat mencari pekerjaan selama 6 bulan. Dan ini perlu kita titik beratkan. Perlu kita ingat, takkan mereka balik daripada universiti itu, sudahlah bapak gadai harta, balik rumah, mau lagi minta bapak makan. Oleh karena itu kita berpandangan selama 6 bulan kita mesti bantu graduasi ini untuk satu tempo selama 6 bulan. Jadi kita cadangkan sebanyak 300 ringgit kepada semua graduasi pelajar-pelajar Sabah ini selama 6 bulan untuk mengurangkan kedudukan ataupun meringankan beban kedudukan mereka. Dan satu lagi yang ke-9 ini, manifesto ini saya akan umum tambahan, tapi sehingga ke Mabung 9 manifesto yang akan kita laksanakan, dan ini akan kita laksanakan keseluruhan. Hari ini saya umumkan satu lagi manifesto di peringkat kita adalah bantuan tunai kepada semua ibu tunggal di seluruh Sabah sebanyak 500 ringgit 1 tahun. Dengan pikir yang lain-lain ibu tunggal ini saya umum begini, ada pikiran lain. Ibu tunggal kesian. Dan saya tidak mau ulas, tapi ramai di antara ibu tunggal kita yang memang susah. Terutama sudahlah mereka ini ibu tunggal, ada lagi anak dan sebagainya, tidak ada kerja. Walaupun ada bantuan sikit-sikit, tapi saya ingat kerajaan negeri Sabah sudah sampai masanya untuk memikirkan sekurang-kurangnya ada bantuan. Jadi saya putuskan di sini untuk kita melaksanakan sekurang-kurangnya 500 kepada 500 1 tahun kepada seluruh ibu tunggal untuk orang-orang Sabah selama 1 tahun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada jelajah akan datang saya akan umumkan lagi 2 sehingga habis
disebabkan jelajah kita ini masih banyak. Saya ingat belum separuh lagi kita jelajah ini, belum separuh lagi. Jadi saya harap, saya pun minta-mintalah, harap-harap ini kerajaan Mutiara ini jangan dibubar dulu, kasih saya jalan dulu, kasih kita jelajah dulu untuk terangkan ala tuju kita. Jadi saya ingat, tuan-tuan dan puan-puan, itu sahaja daripada saya. Dan saya harap sekali lagi saya nyatakan di sini kepada semua pimpinan daripada Timbalan, Naib Presiden dan tertinggi parti bersumpah setia bukan sahaja kepada parti, tetapi juga kepada perjuangan saudara-saudara kita Sabah yang amat memerlukan perubahan drastik di negeri Sabah ini. Yakinlah tuan-tuan dan puan-puan, beri mandat kepada kalian. Oleh karena saya ingat SP ada di sini. SP ada di sini. Apa yang dinyatakan oleh saudara Wetro itu adalah kenyataan. Oleh karena itulah rekod yang ada dan data yang ada di peringkat utara pada ketika ini. Jadi kita jangan malu di Kemabong. Tenom melalap, kita juga mau tunjukkan kepada kerajaan nanti bahwa Tenom ataupun Kemabong melalap juga akan menyumbangkan kursi untuk pembentukan kerajaan baru. Baru kita beri laksana manifesto nih. Kalau kita tidak menang, sekurang-kurangnya 16-18 kursi, manifesto ini akan susah kita laksanakan. Tetapi kita sama-sama doakan. Sama-sama kita doakan. Saya yakin kalau ada kerjasama, kalau ada kesadaran daripada kita semua untuk perubahan Sabah yang baru pentakbiran ini, saya yakin bukan saja 16 seperti mana yang dinyatakan oleh Timbalan, tapi akan mencecah lebih 20 kursi yang akan ditawan oleh kawasan.